thank you warahmatullahi wabarakatuh Sekali lagi kita bersama secara langsung dari Dewan Balai Budaya Tun Syed Nasir, Dewan Bahasa dan Pustaka Kuala Lumpur pada hari ini Tanggal 23 Julai 2022 Kita bertuah kali ini dapat Menerima kehadiran Seorang tokoh sejarawan, ahli akademik Dan pandai keris saya dimaklumkan juga Profesor Dr. Dr. Muati Al-Zamri bin Ahmad dari Universiti Putra Malaysia. Pada kesempatan ini saya minta saudara-saudari yang mengikuti siaran maya ini secara langsung juga hadirin yang bersama kita untuk um, menyimpan dahulu soalan-soalan yang saya fikir telah ada disediakan sejak um, menerima berita kehadiran Datuk Profesor kita kerana beliau telah menyediakan uh, paparan maya yang akan menyentuh tentang teknologi persenjataan di alam Melayu pada uh, kesempatan pagi ini. Tanpa melengahkan masa, saya dengan sukacitanya dan rendah diri menjemput yang berbahagia Datuk Profesor Muati Al-Azam bin Ahmad untuk mengemudikan bicara kita selama 60 minit ke hadapan. Silakan Prof. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو نقدة من لساني يقو قولي Yang saya uh, muliakan uh, saudara uh, pengacara majlis, tuan-tuan uh, dan perempuan, saudara dan saudari yang uh, dirahmati Allah. Terlebih dahulu izinkan saya untuk memanjatkan kesyukuran yang tidak terhingga ke hadrat Allah Azza wa Jalla yang kerana dengan uh, uh, limpah kurnia, kekuatan serta inayah yang dianugerahkannya, maka kita dapat uh, bersama-sama ya dalam majlis ilmu ya pada pagi yang uh, berbahagia ini um oleh kerana uh, masa tidak begitu uh, panjang uh, saya akan pergi terus kepada uh, tajuk yang diamanahkan kepada saya dan uh, <coughs> uh, saya nak bercakap pagi ini berkaitan dengan teknologi persenjataan ya alam Melayu uh, tidak hanya memfokus kepada keris sahaja tetapi termasuklah keris apabila kita bercakap tentang uh, teknologi persenjataan Melayu ni. Baik. Kita pergi pada next slide sebab saya tak boleh kontrol di sini. Nah, jadi kena minta tolong Ha ni apabila kita sebut alam Melayu Nah, ini adalah sebahagian daripada alam Melayu ya. Kita tidak bercakap tentang uh, semenanjung uh, Malaysia sahaja hari ini ya ataupun kita tidak juga bercakap tentang Indonesia sahaja tetapi apabila kita bercakap tentang alam Melayu ini ya ha ia merangkumi ya beberapa negara uh, pada zaman moden ini. Ya, ini petanya sebahagian daripada alam Melayu lagi. Next slide Seperti mana yang kita sedia maklum apabila kita sebut sahaja tamadun alam Melayu um, ada orang yang memulakan uh, zaman uh, tamadun alam Melayu itu dia kata selepas datangnya Islam tetapi jangan kita lupa ya bila kita sebut tamadun alam Melayu ianya juga termasuk tamadun sebelum datangnya agama Islam jadi kita dah ada orang orang Melayu ni sudah ada tamadun, sudah ada kerajaan, sudah ada cara hidup yang mantap. Sebelum datang Islam lagi. Dan tentulah apabila kedatangan Islam, selepas kedatangan Islam itu, tamadun itu bertambah gemilang lagi. Ya. Umpamanya kita ada kerajaan Funan, itu kerajaan lama. Sudah ada, orang Melayu sudah ada tamadun pada waktu itu. Kerajaan Funan, lagi next. kerajaan Kedah Tua umpamanya kerajaan Kedah Tua. Yang ini yang selalu kita baca tentang dia sebutan dia Merong, ya. Merong Mahawangsa itu. Ya, itu sebelum sebelum Islam. Ya. Kemudian kita ada next Citu ya, di Pantai Timur. Kemudian lagi Tantan. Ya, nama pelik-pelik belaka. Ya. Langkasuka Suka umpamanya ini juga di Pantai Timur di, di, di Patani Kelantan Terengganu sebelah sana. Ya, lagi ha, Sriwijaya ini kita sudah maklum ya, yang daripada Sumatera itu Sriwijaya ini juga adalah merupakan tamadun Melayu. Lagi Majapahit, ya, Majapahit, ya. lagi kemudian selepas kedatangan islam ya kita ada kerajaan perlak lagi kerajaan kedah tua juga bersambungan 1136 selepas uh, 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 memeluk islamnya uh, raja kedah tua itu dan bermulalah bermulalah kesultanan uh, kedah bila uh, disebut kesultanan itu maknanya daripada sultan uh, yang pertama memeluk islam yang memakai nama sultan Muzaffar. Itu yang pertama. Berterusan sampailah ke hari ini Sultan Salahuddin ini. Ini yang ke-29. Jadi berterusan. Begitu juga di Semudera Pasai, Terengganu, Melaka, Brunei, Sulu, Demak. Ini semuanya adalah merupakan kerajaan-kerajaan Melayu Islam. Lagi. Kemudian Kelantan, Patani, Tidore, Ternate. Nah, ini semuanya adalah merupakan kerajaan-kerajaan Melayu yang wujud selepas daripada Islam. Nah, saya ingin memetik apa yang dikatakan oleh seorang sejarawan Barat. Dia kata, the most effective way to destroy people is to deny and obliterate. Their own understanding of their history Ini kata George Orwell Dia kata kalau kita Nak musnahkan Sesuatu bangsa tu Yang paling Mudah, yang paling berkesan Ialah kita kelirukan Sejarah dia. Dan inilah Yang berlaku kepada kita Sampai hari ni pun kita keliru Sejarah kita Saya banyak Kali juga share dalam saya punya Facebook umpamanya ada gerakan satu ketika uh, yang uh, minta dia bahasa nilah. Nak dia orang bahasa dalam pustaka ni untuk menulis sejarah bersama dengan sejarah kita bersama dengan sejarawan dari China. Ini apa punya bangang saya pun tak tahu lah. Ya. Yeah. Menjemput orang luar untuk menulis sejarah kita. Apakah kita tidak punya sejarawan, apakah kita tidak punya pengkaji sejarah? Apakah kita tidak punya cerdik pandai untuk menulis sejarah kita sendiri? Apa tidak cukupkah dengan orang barat menulis sejarah kita sebelum ini? Ya, 60 tahun selepas merdeka, selepas berkerajaan sendiri, kita menjemput orang lain menulis sejarah kita. Saya rasa tak pernah berlaku kepada negara lain. Ya dan uh, uh, kata Josh santayana dia kata those who cannot learn from history are doomed to repeat it dan mereka yang tidak belajar dari sejarah uh, sudah pasti akan mengulangi sejarah itu uh, jadi kalau kita tak belajar daripada sejarah bagaimana kita dikelirukan sejarah kita itu ya yeah, maka kita akan mengulangi kekeliruan itu dan kita akan warisi kekeliruan itu kepada anak cucu kita dan sampai kesudahlah bangsa kita ini akan jadi bangsa yang keliru sejarah sendiri. Okay. Uh, saya tak boleh cakap benda ni nak, nak semangat sangat. <laughs> Ciri mulu rumah. Okay. Uh, oleh sebab kita sebut eh, tamadun Melayu. Satu perkataan yang besar eh, tamadun itu. Eh, apabila kita sebut tamadun dan kalau kita nak lihat kepada tamadun Melayu. Tamadun Melayu itu bukan hanya tertumpu kepada senjata sahaja. Walaupun kita hari ini nak cakap soal senjata. Ya, tetapi apabila kita sebut tamadun, tamadun tidak boleh diasaskan hanya dengan senjata. Satu bangsa yang kuat berperang boleh mengalahkan banyak tamadun lain banyak bangsa lain tetapi oleh kerana dia tidak ada ya, kepandaian dalam bidang-bidang lain dia tidak akan mampu untuk membentuk tamadun. Saya bagi contoh Mongol. Mongol ni cukup kuat. Kita baca kan tentang yang Khan, tentang Kublai Khan itu. Satu bangsa yang cukup kuat. Tidak bertamadun mereka itu. Ya. Hanya pandai menunggang kuda dan kudanya itu dilatih supaya tak perlu pegang talinya. Ya, dia boleh uh, uh, berlari sendiri. Mereka boleh menggunakan dua tangan untuk memanah. Dengan kepandaian itu, mereka boleh mengalahkan kerajaan Cina yang sudah lama bertamadun. Dan kita baca dalam sejarah betapa Mongol ini kemudiannya eh, satu persatu kerajaan dikalahkan sampai lah akhirnya eh, kesempadan Eropah kerajaan Besar Cina jatuh ke tangannya kerajaan India jatuh ke tangannya ya, sampai kan kerajaan Islam pun jatuh ke tangannya punya hebat tetapi Mongol tidak mencipta ataupun mengukir sejarah ketamadunan yang hebat atas nama Mongol itu kerana mereka tidak punya ketamadunan. Dia hanya kuat berperang sahaja. Eh. Sebab itu apabila dia melanggar Baghdad dia malu. Dia kata kita menang ni dengan dengan Arab Baghdad ni. Tapi kita malu. Pasal kita tak reti apa-satu. Ya. Yeah? Ilmu mereka begitu banyak kita tak ada ilmu cuma kita kuat aja sebab itu mereka mula memerhatikan dan mempelajari tentang agama Arab Baghdad pada waktu itu dan akhirnya mereka memeluk agama Islam dan selepas mereka memeluk agama Islam kita lihat ya ketamadunan itu uh, lebih gemilang lagi jadi berbalik kepada kita orang Melayu ni kalau kita bercakap tentang tamadun Melayu ya kita bercakap tentang satu spektrum ketamadunan yang begitu luas. Ilmu orang Melayu, ilmu nenek moyang kita ni, ini ramai orang kita pun tak sedar sebenarnya, ya. Kita mempunyai tradisi keilmuan yang begitu hebat dan banyak. Umpamanya saya senaraikan di sini beberapa saja, ya. Tradisi ilmu umpamanya. Tradisi ilmu orang Melayu itu sudah begitu hebat Sebelum kedatangan barat lagi cuma dah barat datang dia memperkenalkan satu sistem yang lebih sistematik pada waktu itu. Sebelum barat datang kita sudah ada tradisi ilmu, kita ada sudah ada sistem pondok. Tengok orang mengaji pondok macam mana. 7-8 tahun mengaji pondok sehingga mereka boleh mengupas dan mengulas persoalan-persoalan yang begitu detail. Persoalan agama yang begitu detail. Ya. Dan saya selalu sebut, ya, saya kata Barat datang itu memperkenalkan sistem persekolahan yang lebih lebih sistematik tetapi tidak bermakna ilmu lebih dalam. Ya, berbanding dengan dengan ilmu orang pondok. Ya. Begitu juga dengan manuskrip. Ya, sebelum datang orang barat lagi kita sudah mempunyai tradisi menulis. Jangan kata nenek moyang kita tak menulis. 20 ribu manuskrip kita hari ini berada di Eropah dan di seluruh dunia. 20 ribu naskah. Ya, di Leiden University saja puluhan ribu. Ya, ada di sana. Siapa yang tulis itu kalau bukan nenek moyang kita? Siapa yang tulis itu kalau bukan cendekiawan Melayu? Dan saya selalu tanya dalam seminar. Saya kata kenapa orang Barat mengambil manuskrip nenek moyang kita? Kalau di dalam manuskrip itu tidak ada ilmu. Buat apa nak susah payah bawa balik ke sana? Kalau tak ada ilmu di dalamnya. Ya. Seni bina. Seni bina rumah, masjid. Kita sudah ada. Betul kan? Tetapi maklum sajalah kita ini <guruh> barangkali tidak pandai menghargai Karena itu kalau kita lihat masjid-masjid yang baru kita bina, kita mengambil seni bina daripada Timur Tengah. Dan kita lupakan seni bina Nusantara. Ya. Yeah. Ha? Oh, nanti kita tambah lagi. Ha? Nanti kita tambah. Gelanggang silat. Ya. <laughs> Okey. Gelanggang-gelanggang silat. Silat tu ada kemudian sikit. Ha, nah, sabar dulu. <laughs> Sahabat saya ni dia semangat sangat. Okay, perkapalan dan pelayaran. Ha, ini tidak ada tolak bandingnya. Terutamanya kalau kita lihat orang Melayu di Semenanjung, orang Melayu di di, di, di um, uh, Bugis umpamanya. Kita ini kalau dalam istilahnya disebut sebagai eh, bangsa Sivares, bangsa pelayar maritim. Ha. Lain sikit ya dengan orang Jawa ya. Jawa pun dalam alam Melayu juga tetapi mereka itu masyarakat agraria. Agraria ni maknanya mereka pandai bercucuk tanam. Orang kita orang Melayu ni di semenanjung ni, orang Melayu semenanjung ni tak pandai bercucuk tanam sebab kita ni seafarers, kita pelayar. Ha, kita pelayar. Kalau kita bercucuk tanam pun setakat sara diri. Ya. Yeah. Uh, persenjataan dan bela diri. Ha, ini gelanggang silat tadi kita masuk di sini. Yeah, bela diri. Ya, yeah, bela diri. Ini termasuk silat. Ya, yeah, silat adalah merupakan uh, kita punya cara bela diri. Yeah, semua tamadun dalam dunia ini dia ada dia punya uh, cara bela diri dia. Dan kita orang Melayu di alam Melayu ini kita menggunakan silat. Ya. Yeah. Uh, peralatan rumah, gobek api umpamanya. Gobek api ni pun ramai orang tak tahu. Yeah, nanti kalau sempat saya tunjukkan gambar dia. Yeah. Tudung saji. Tudung saji saja. Ya. Ada orang buat master pun tudung saji. Master dalam tudung saji. Dia mengkaji tudung saji dan melihat bagaimana teknologi tudung saji itu dengan bahannya, dengan kelebarannya, dengan ketinggian dia boleh ya, preserve makanan tidak basi dalam satu jangka waktu. Sebab zaman dulu tidak ada peti ais. Ya. Ya, penapis air. Sebelum ada Coway, Kuku dan sebagainya, eh, abad 19 orang Melayu sudah ada penapis air yang dikorek daripada batu pasir. Dah ada dah nenek moyang kita. Ya. Yeah. Uh, tekstil dan busana ini tak payah ceritalah. Tekstil kita uh, punya hebat macam-macam jenis kain yang kita ada. Kemudian busana kita. Busana kita ini penuh dengan falsafah dan sebagainya. Ya. Yeah. Cuma sekarang saja orang tak boleh bezakan antara kurta dengan baju Melayu. Kan? Ya, ada beza. Ya. tradisi-tradisi lisan, pantun umpamanya, Pantun hanya ada di alam Melayu. Pantun tidak ada pada tamadun lain. Eh. Ya. Dan kita tidak menghargai pantun ini. Sehingga sekarang orang Malaysia tidak begitu gemar berpantun. Sedangkan pantun adalah merupakan tradisi lisan yang dikagumi Orang Perancis mengkaji pantun kita. Kalau tuan-tuan tengok dalam Facebook hari ini, website, malah dia ada website. Eh, satu pertubuhan pantun diasaskan di Perancis. Kerana kagumnya orang Perancis kepada pantun Melayu. Orang Perancis heran. Macam mana orang Melayu boleh buat pantun? Dan mereka meniru pantun kita, dia orang datang belajar pantun kita, ya, eh, pantun alam Melayu. Orang luar menghargai dan kita sendiri memandang remeh tinggalan nenek moyang ni. Begitu juga dengan gurindam, cair, nazam, tromba, macam-macam lagi lah. Saya yakin ramai tak tahu ni. Ada kawan saya dia buat PhD tromba. Hmm. PhD tromba. Mengkaji tromba beberapa tahun tanya generasi muda trombom tak tahu nazam-nazam tak tahu lepas Siti Nurhaliza nyanyi baru tahu nazam itu pun nazam lebaran ya setahun sekali nyanyi dekat nak raya lain pada tu kita tak tahu Nah ha, ini masalah apabila kita tidak aa, memahami ya tamadun kita sendiri seni persembahan muzik muzik-muzik ya, Melayu umpamanya ya tarian tarian nyanyian-nyanyian Melayu ini semua kebanyakannya sudah sudah hilang. Hmm, sudah hilang. Atas macam-macam alasan lah. Ada yang kata tidak islamik dan sebagainya. Saya pun pelik juga. Ya. Yeah. Kan? Uh, Anggap lagu Melayu ni tidak islamik. Yeah. Sebenarnya bagi saya lah. Ini nanti tentu orang akan marah. Né? Tapi bagi saya, kita keliru antara Islam dengan Arab yang berlaku banyaknya adalah Arabization, pengaraban. Kerana Islam datang, dia tidak memusnahkan tamadun sebenarnya. Dia hanya memberikan garis panduan-garis panduan. Banyak unsur dalam tamadun kita itu yang tidak bercanggah. Dan saya tidak menafikan ada yang tak tak kena dengan dengan uh, peraturan agama yang itu kita ketepikan. Ya. Ha, permainan congkak gasing tue, eh, ya sukan sepak raga umpamanya pertanian dan peternakan ya eh, nelayan ya eh, perubatan herba urut eh banyaklah. Ha, ini baru kita boleh bercakap soal tamadun. Eh, cuma sekarang ni orang keliru bila sebut budaya kebudayaan saja tarian itu sempit. Ya, saya ingat lagi kalau dulu di universiti pun, kalau tanya kamu dalam kumpulan apa kebudayaan? Ha, tarian lilin, tarian piring. Takat tu saja kebudayaan. Kebudayaan Melayu bukan itu. Ya, itu hanya salah satu juzuk kecil dalam kebudayaan kita yang begitu besar. Ya. Lagi? Lagi-lagi, teruskan. Ini saya nak tunjuk contoh. Contoh sebagai bukti, bukti nyata tentang ketamadunan ilmu orang Melayu. Ini sebuah manuskrip yang ini yang kebetulan kita dapat. Saya cari dan dapat dan kita letakkan, pamerkan di Museum Warisan Melayu di UPM. Manuskrip ilmu hisap. Maknanya buku matematik. Bila sebut ilmu hisap tu, matematik lah. Manuskrip ilmu hisap yang ditulis pada tahun 1910. Oleh Syekh Omar Nuruddin, Sungai Keladi. Formula manuskrip, formula dalam manuskrip ni, formula matematiknya sama, tepat dengan apa yang ditulis oleh pakar-pakar matematik di negara barat. Sebab itu saya suruh pelajar-pelajar universiti yang belajar ilmu matematik yang mengatakan bahawa matematik itu susah, saya kata kamu datang ke museum ini dan tengok. Moyang kamu sudah pun boleh menghasilkan sebuah buku tentang formula matematik. Dan kamu mengatakan bahawa ilmu matematik itu susah. Ya. Ini sudah ada. Ya. Tak boleh baca kan? Ini lagilah kelabu kan. Tak boleh baca sebab dia tulis jawi lama. Saya panggil uh, Dr. Halim Muhammadi datang dan tengok dan tolong baca tengok jawi lama ni. Dia baca. Dia kata bilangan yang majhul dorak bilangan yang majhul menjadi bilangan yang maklum. Itu dalam bahasa Melayu lama tahun 1910. Saya kata ini kalau bagi tahu pelajar sekarang Kalau orang tengah nu kata mampu kerah Tak faham Jengkering <laughs> Bilangan yang majhul Dorab bilangan yang majhul ya. Anun Dorab itu times Kali kali. Ya. Anun times anun Equals to none, ataupun terjemahan dalam formula matematik. Hari ini kita belajar negative times negative equals to positive. Kan sama dengan apa yang digariskan oleh orang Barat. Ini sudah ditulis oleh nenek moyang kita tahun 1910 lagi. Ya, lagi? lagi. Saya nak tunjuk beberapa saja. Nah, manus, manuskrip sifat 20 oleh Syekh Yusuf Ahmad Pulau Pinang tahun 1912. Ini dalam kitab sifat 20. Saya bukan nak cakap tentang uh, kandungan kitab sifat 20 tu, tapi saya nak tunjuk ni apa yang kita dapat lihat pada pada halaman ini. Apa yang kita dapat lihat? Ya, cuba tengok. <laughs> Ini 1912. Saya yakin ada manuskrip sifat 20, kitab sifat 20 yang lebih tua daripada ini. Apa ini? Peta minda. Mind map. Yang kita belanja puluhan ribu membawa kononnya seorang pakar peta minda dari barat yang namanya Tony Buzan datang ke sini. Buat kursus kepada guru-guru. Ha? -guru. Habis berpuluh ribu bayar ke dia. Eh, padahal nenek moyang kita sudah pun ada mind map ini cuma dia tak panggil nama mind map lah eh, tetapi itulah ringkasannya eh sudah ada pada nenek moyang kita kepandaian ini ya yeah. lagi next ah ha, ini kita uh, uh, manuskrip Syekh Omar Bashir ini lagi tua 1810 buku catatan peristiwa penting apa itu pada halaman yang saya tunjuk ini. Footnote system. Sistem nota kaki. Sistem nota kaki sudah ada. Apa lagi bukti yang tidak cukup untuk menyatakan penguasaan ilmu nenek moyang kita. Teruskan. Ha, ini industri perkapalan eh? yang tidak ada bukti sampai sekarang ini. Eh, kita kata orang Melayu itu si yang hebat. Eh, tetapi di mana kapal kita? Mana tinggalan kapal kita? Yang ada di Melaka untuk dia pakai. Eh? Eh? Yang itu Floor Dilama replika itu. Saya pun tak faham kenapa dibuat Floor Dilama mungkin kerana itu ada modelnya. Kalau kita baca dalam Sulalatus Salatin ataupun kita baca dalam Hikayat Hang Tuah diperihalkan akan kapal yang yang dibina oleh bendahara dan dan uh, Tun Tuah itu yang namanya Mendamberahi. Eh, itu kapal sultan Melaka pada waktu itu 1453. 1453. Digambarkan uh, saiz kapal itu Berapa panjang berapa lebar dan jenisnya dari jenis goli kalau dalam bahasa inggris dia kata galis goli ni goli ini perkataan arab ya perkataan turki goli kalau kalau perkataan inggris sebut gali galis ni maknanya kapal itu dia ada tiang layar dan dia ada pendayung di mediterranean viking menggunakan kapal jenis ini ya apabila dia bertembung untuk berperang dia transporter kam kapal perang Ha, macam ni. Jadi bila bertembung uh, di laut armada yang bertembung ini dia akan turunkan layar dan pendayung akan mendayung. Di depan dia tu dia ada ramming beam ataupun perempuh dan kapal Melayu ni biasanya perempuh itu dibuat daripada cengal, cengal batu. Perempuh itulah yang pergi rempuh kapal lawan dan kemudian prajurit akan melompat masuk ke dalam kapal lawan untuk bertikam. Ya. Ha, jadi sangat ditakuti pada waktu itu. Dan armada Melaka mempunyai kapal jenis roli ini. Salah satu namanya Mendamberahi. Itu yang kita baca. Macam mana rupa dia, tak ada siapa tahu. Hanya diperihalkan sahaja. Ha, jadi kalau kita buat replika pun, seperti mana yang digambarkan dalam uh, dalam Sulalatus Salatin ataupun dalam manuskrip. Eh, manuskrip lainnya. Ha, itu di depan tu itu adalah perempuh dia. The ramming beam. Eh tapi sayanglah sebab kita tak buat walaupun replikanya ya kita pergi buat replika kapal orang lain ya? ha, saya tak nak cakap banyaklah nanti saya tak boleh Melaka. <laughs> ya itu kena tanya orang melakulah kenapa dia buat kapal itu ya ya ha, tapi saya dengan dengar khabar telah ada usaha untuk um, uh, mengkaji lebih mendalam sebelum dibuat replika kapal Melayu ini ya dan sayang kerana kita tidak jaga kepandaian membuat kapal ini. Dan sekarang kalau di Terengganu itu di Pulau Duyung. Asalnya dulu 30 orang ya tukang buat kapal. Sekarang sudah tinggal 3. Uh, eh, eh? Uh, tinggal 3. 3 pun yang seorang itu saya fahamkan dah huzur. Tinggal 2 sahaja. Dua uh, ni pun kalau kalau pihak berkuasa tidak betul-betul menjaga membuat dokumentasi ya, uh, Mengusahakan supaya ada pelapis Yang belajar secara sistematik uh, Saya rasa lima tahun lagi Takkan ada lagi Orang yang mampu membuat kapal Melayu Mengikut cara tradisional dulu Ini sayang Saya pergi ke Indonesia uh, Ke, ke, ke uh, Tanah Bugis Kapal finisi mereka itu dipanggil perahu finisi tapi sebenarnya kapal ya kapal finisi itu masih diteruskan tradisinya sampai hari ini mereka masih preserve tetapi kita tidak ini ruginya kita ya ini adalah gambaran-gambaran lah uh, ini kalau kita tengok ada pendayung dan sebagainya dan salah satu contribution ataupun sumbangan yang terbesar orang Melayu kepada alam perkapalan ialah ni outrigger ni outrigger ni sebagai Uh, alat untuk mengimbang eh, kapal. Ya, itu sebab kapal kita tak tak terbalik. Dan outrigger ini adalah ciri kapal ataupun perahu yang dijumpai di alam Melayu sehinggalah ke Hawaii. Orang Hawaii pun dia guna outrigger. Dan Hawaii dia dalam eh, termasuk dalam kelompok eh, uh, Melayu Polinesia. Melayu Polinesia. Sebab itu Raja Hawaii mengaku kata dia Melayu. Eh? Dia melawat ke Thailand, depan dengan Raja Siam, dia kata dia Melayu. Raja Siam pun kata dalam darah dia ada darah Melayu juga. Pakak, Melayu, pakak mengaku Melayu pula ke? Ha. Eh? Ha, nah, ini outrigger. Eh? Dan satu perkara yang kita uh, uh, nak sebut di sini, kalau kita lihat pada lakaran ini, bagaimana ya, meriam uh, lela itu dipasang pada kapal eh nanti saya akan tunjukkan eh, senjata api Melayu tu meriam tu eh lela dipasang eh lela dipasang pada kapal tu ya yeah. nah ada yang dipasang tengoklah bilangan dia bergantung kepada saiz uh, kapal itu dan inilah kapal-kapal perang Melayu ataupun perahu perang Melayu ya eh, dipasang dengan senjata api. Ya eh, teruskan. Nah ini gambaran lagi. Eh, kita lihat betapa eh, meriam itu swivel gun. Orang putih kata swivel gun. Ya eh, senapang ataupun senjata api yang boleh di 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 dialih, di mudah alih. Swivel gun dipasang pada perahu-perahu uh, perang. Ya. Eh, teruskan. Itu di laut. Di darat, nenek moyang kita adalah merupakan bangsa yang bergerak di darat menggunakan gajah. Eh? Ha, ini contoh. Dan ini gambar foto, bukan lukisan. Sehingga awal abad ke-20, orang Melayu masih menggunakan gajah sebagai kenderaan. Ha, ini kita tengok. Eh? empat lima orang boleh naik satu gajah. Hebat gajah ni kalau hari ni uh, barangkali Mercedes lah kot. Ataupun uh, Bentley. Raja-raja dulu guna gajah. Raja-raja eh, kita dulu guna gajah. Gajah bukan hanya pengangkutan di darat. Gajah kita juga dilatih sebagai gajah perang. Satu ketika kedah menjadi pengeksport gajah yang terkemuka. Ya. Eh? Uh, orang datang beli gajah. Gambar ni di Kelantan. Salah satu perayaan dan kita lihat gajah digunakan sebagai kenderaan. Ya. Sebab tu kalau kita lihat di Kedah umpamanya ada banyak tempat yang dinasakkan kepada gajah. Umpamanya titi gajah, gajah jatuh, uh, gajah mati tempat-tempat yang namanya dinasabkan kepada gajah sebagai bukti bahawa gajah memang menjadi uh, produk uh, produk uh, uh, kerajaan Kedah pada waktu itu. Dan ini adalah merupakan uh, kalau kalau kuda kita kata uh, pelana kan. Uh, gajah ni kita kata rengga. Ya. Yeah? Uh, rengga ni maknanya tempat duduk atas gajah tu yang dipasang dengan swivel gun, yang dipasang dengan uh, lela. Inilah gajah perang. Gajah yang besar. Yang digunakan untuk berperang. Cuma, nah nanti kita akan tengok kalau ada gambar. Saya tak ingat ada ke tak ada. Bagaimana Portugis datang yang menggunakan lembing panjang itu. Eh, disebut pikeman. Pikeman itu digunakan dalam perang dengan gajah. Ha, jadi pikeman itu... Pike itu bila bila digunakan lembing panjang itu, itu menyebabkan uh, gajah um, menghadapi kesukaran uh, untuk merempuh. Uh, dan kemudian tembakan-tembakan daripada meriam uh, yang itu menyebabkan gajah bercempera lagi. Eh. Ini di Muzium Warisan Melayu di di UPM dan kita lihat rumah ni ini adalah rumah penghulu kampung Kelola sebelah daripada kampung Mak Kilau. Ya di Jerantut. Cuba tengok pintu tu. Itu bukan tingkap. Tingkap tu dia ada jerjak dia. Pintu. Kenapa pintu begitu tinggi tetapi tidak ada tangga? Kerana pengulu ni pembesar dulu, dia menggunakan gajah. Dan tepi pintu itulah dia parking gajah dia. Kemudian dia masuk terus dalam rumah. Sebab itu rumah kalau kita tengok rumah dulu tu dia pintu tinggi. Ini bukan pintu untuk tangga. Pintu untuk tangga sebelah sana. Ini pintu untuk parking gajah. Ya, dekat garas dia lah. Garas gajah. Nah, yang saya nak sebut di sini, nah ini budaya kita. Ya. Budaya yang begitu hebat sehingga gajah-gajah liar itu boleh ditangkap, dijinakkan, kemudian dilatih. Sama ada nak digunakan untuk perang ataupun untuk pengangkutan. Ya. Teruskan. Tradisi nenek moyang kita. Apabila sudah ada ilmu untuk menjinakkan gajah, untuk menangkap gajah, untuk melatih gajah, jinakkan. Maka mereka menulis pula. Ini kitab gajah. Kitab Perubatan Petua Menteri Azimat dan Isim bagi gajah. Siap ada lukis gambar gajah lagi tu. Ada manuskrip ini. Itu sebab saya kata, jangan kata moyang kita itu tidak menulis ya mereka menulis dan banyak manuskrip ini tak ada dalam negara ya ha, dibawa balik ya, oleh penjajah okey ya. ah ha, ini ditranslate diterjemahkan ha, Romanize, dibuat transliterasi ya dalam tulisan uh, uh, rumi ya dalam bahasa Melayu dan juga maknanya dalam bahasa Inggeris sebab orang putih nak tahu sangat macam mana ni ilmu orang Melayu ni sampai dia boleh command, dia boleh eh, memerintahkan gajah. Dan inilah Q. Eh, inilah Q bahasa yang digunakan. Eh, bahasa gajah. Ha, nak suruh berjalan ke depan apa dia pakai, eh, perkataan apa dia pakai. Eh, di, trum, tah, riang. Ha, itu adalah kod yang digunakan. Kalau tuan-tuan pergi ke ke Alusta yang Museum Padi dipaparkan itu bahasa kerbau. Ditulis di itu bahasa kerbau. Eh, istilah yang digunakan untuk koman kerbau bajak. Jadi gajah pun orang Melayu boleh bercakap. Dengan kerbau pun orang boleh bercakap. Beruk naik inyo pun boleh juga. Ha, sebab tu kalau salah kot, beruk tak nak naik. -naik. Tak pun dia naik, dia ambil eh, kelapa tua, kita suruh ambil kelapa muda. So, salah kod. Yeah. Ha, ini kepandaian yang ada pada eh, pada nenek moyang kita. Eh. Right. Ha, ini rengga. Saya dari Kedah, kampung saya, di anak bukit. Ha, tak jauh lah daripada istana. Di belakang kampung saya itu ada satu kampung. Eh, namanya Pulau Rengga. Dulu kita ingatkan nama kampung itu Pulau Kerengga. Sebab bagi orang Kedah, Kerengga, Kerengga kan? Semut yang yang merah tu, Kerengga tu. Orang orang Kedah dia kata Kerengga juga. Saya ingatkan di pulau tu, di kampung tu memang banyak banyak Kerengga lah. Rupa-rupanya sekarang ni baru kita tahu bahawa di pulau itulah, kampung itu, kampung di tengah mendang ni dia macam pulau, orang panggil pulau. Di pulau Kerengga itulah rupanya tempat buat Kerengga Rengga ni adalah merupakan tempat duduk Di atas gajah Jadi pulau rengga Maknanya hmm, tempat buat uh, Inilah eh, Tempat duduk atas gajah uh, Kita tengok gambar lagi satu Macam mana rengga ni dipasang pada gajah Ah ha, ni Haa itulah rengga atas gajah eh, Jadi dia siap dengan tempat uh, uh, Yang boleh Bumbung yang boleh Melindungi daripada panas eh, Tengok saiz gajah dia Tengok saiz gading kita tahu sa mana gajah. Ya. Lagi? Nah. Mana aja kesimpulan awal yang kita boleh kita boleh buat ya. Satu nenek moyang kita itu mempunyai tamadun menguasai laut. Yang kedua menguasai jalan darat ya, melalui uh, gajah. Ini perjuangan-perjuangan. Ya yang dihadapi oleh nenek moyang kita sejak daripada zaman dahulu. Uh, umpamanya gangguan Burma dan Thai abad 15 ke 19. Ya. Yeah. Perang Melaka dengan Portugis ini pun ya, yeah, kita tahu 1511 sampai 1528. Perang Johor Riau dan Selangor dengan Belanda 1740 1786. Perang Kedah dengan dengan yeah, dengan Thai 1821. Perang Kedah dengan Thai dan Inggeris 1826-1842. Ini yang disebut sebagai Perang Musuh Bisik. Ya. Perang Naning dengan Inggeris. Dul Said 1831-1832. Lagi, teruskan lagi. Penentangan Pahang terhadap Inggeris 1890-an. Nah, ini Mak Kilau ni. Ya, yang sekarang ni eh, disiarkan di wayang tu kan. Di panggung-panggung wayang tu. Ya. Penentangan Terengganu terhadap Inggeris, 1928, Tok Kupaluh, Doraman Limbung. Penentangan Pasir Putih terhadap Inggeris, 1915, Tok Guru Haji Hassan, Munas, yang lebih dikenali sebagai Tok Janggut. Penentangan Mat Saleh di Sabah, 1897. Penentangan Syarif Masahur di Sarawak, 1855-1861 ya dan kemudiannya penentangan Rosli Dobi di Sarawak 1949. Nah, saya senaraikan ini hanya beberapa. Kalau nak detail lagi, lagi banyak lagi kita boleh senaraikan. Maknanya apa? Maknanya nenek moyang kita, orang Melayu ini, ya, hidupnya penuh dengan pertempuran. Ya. Hidupnya penuh dengan pertempuran. Hidupnya penuh dengan peperangan. Kita bukan bangsa pengecut. Eh, kita bukan bangsa pengecut. Eh, teruskan. Dan apabila kita sebut pertempuran, tentulah kita hmm, tidak boleh tidak menyebut tentang persenjataan. Ah ha, ini baru sampai ke tajuk. Dah dekat ke-12 dah. Eh, baru nak masuk tajuk. Bila kita sebut senjata Melayu, jangan kita salah faham bahawa senjata Melayu hanyalah keris. Keris salah satu senjata Melayu dan keris adalah senjata yang paling dekat di hati orang Melayu. Keris adalah senjata yang unik ya eh, untuk orang Melayu. Sebab tamadun lain tidak ada keris. Hanya orang Melayu saja yang ada keris. Orang Melayu juga guna selain daripada keris. Pedang umpamanya. Tapi kita tak kata pedang eh, adalah Senjata tradisi Melayu sebab semua tamadun pun ada pedang. Nah, ya. ha. sundang dia dalam keluarga keris, dia lebih besar dan lebih tegap, lebih panjang. Jadi kalau kita kelompokkan senjata Melayu itu, ada senjata api. Orang Melayu sudah menggunakan senjata api. Ya. Ada senjata tikam ataupun senjata libas. Yang ini termasuklah keris, sundang dan sebagainya. Ada senjata jarak jauh, umpamanya panah, sumpit. Itu senjata jarak jauh. Itu mengikut kelompok-kelompoknya. Lagi, kita lihat senjata api dulu. Apa senjata api Melayu? Orang Melayu sudah boleh buat meriam. Nanti saya tunjukkan gambar, meriam-meriam ya, Melayu. Yang kita buat, ada juga yang kita beli. Meriam mekolotong, lela, rentaka, istinggar, pemuras, terakul, Ini semua senjata api. Yang dulunya digunakan oleh orang Melayu, yang satu ketika ada yang dibuat oleh orang Melayu. Tetapi teknologi itu kemudiannya tergugat dengan kedatangan penjajah. Nah, dan kita hilang, hilang punca. Teknologi kita terbantut dan terhenti. Lagi, teruskan. Ini contoh meriam. Ini meriam ini di di uh, kota Kuala Kedah. Meriam ini bukan kita buat. Yang ini yang kita beli. Ya, yang ini yang kita beli Katanya meriam ini boleh tembak Satu batu Sebab itu dalam perang musuh bisik Kapal Haisin, kapal British itu Tidak berani rapat ya, Dia berlabuh di tengah-tengah laut Sebab dia takutkan ini sampai kalau tembak Satu batu boleh sampai Kalau di tengah laut satu batu kita tembak sampai Ini meriam di Bukit Melawati ya, Meriam di Bukit Melawati ya, Mengadap ke laut ini pun kalau tembak sampai ke laut. Ya, dalam perang Selangor dengan Belanda, ah ha, meriam-meriam ini digunakan. Ya, lagi. Ini peta yang kita ambil dari Siam. Siam apabila mereka masuk ke Kota Kuala Kedah, dia melakarkan ya, aa, keadaan dalam kota itu dan ditandakan ya meriam-meriamnya. Ada dua jenis meriam, satu meriam Kuala, meriam Kuala itu meriam-meriam yang dibeli oleh Sultan Kedah daripada British, ya, yang mengadap ke laut ke Kuala, itu sebab disebut meriam Kuala. Kemudian meriam Kota, meriam Kota itu meriam yang lebih kecil, yang dipasang pada Kota, pada tembok-tembok Kota. Itu dia lebih kecil dan digunakan untuk menembak musuh yang datang dari darat. Ada meriam ini yang dibeli daripada VOC. Belanda. Ya. Teruskan. Nah, ha, ini saya zoom in sikit nak tunjukkan kedudukan meriam-meriam seperti mana ditanda dalam peta Siam. Ya. Ha, ini keadaan kota Kuala Kedah. Kota ni intact, kukuh sampai hari ini. Tapi pelik kan? Orang Melayu pergi tengok pintu kota A e famosa ya, Pergi ambil gambar, selfie di situ Bangga, bawa balik Simpan dalam album, tunjuk ke anak cucu Itu pintu kota Buatan Portugis Ini kota Buatan orang Melayu Tak ada siapa pergi tengok Mula-mula ya, saya buat kajian Kota Kuala Kedah ni saya pergi, ada kambing aja Dua tiga ekor Tidak ada usaha sebenarnya yang uh, Lebih drastik untuk mengembalikan eh, ya, keadaan kota ini seperti mana asal. Saya pergi tengok Tower of London. Ya, Tower of London itu tahun 10 lebih. Tahun 10 lebih ya, dibaik pulih dan sebagainya. Dan hari ini kita tengok orang beratur nak masuk dan bayar. Saya tak ingat berapa bayar, berapa mahal juga kita bayar untuk masuk tengok Tower of London. Ya. Ha. Kita yang ada bangunan di tengah-tengah kota ni Uh, pusat uh, uh, dikata museum lah, tapi sebenarnya bukan museum, itu pusat pelancongan, uh, pusat information, pusat maklumat itu. Yeah. Itu bangunan sekolah sebenarnya, sekolah kampung sebarang nyonya di luar dibawa masuk ke dalam. Bukan istana. Dalam ni dulu ada istana, ada rumah panglima, ada dapur, ada penjara, ada berek yeah, tempat pengawal. Kalau kita tengok berdasarkan kepada Peta yang dilakarkan oleh Siam tadi. Siam melakarkan peta itu tahun 1821. Apabila mereka melanggar Kedah. Dan mengambil alih kota Kuala Kedah. Dalam Perang Musuh Bisik. Ini contoh meriam daripada Lombok. Lombok ini dekat Bali. Bali itu 90% Hindu. 10% Islam pulau sebelah dia itu pulau Lombok terbalik. 90% Muslim. Eh, nama jolokkan dia Pulau Seribu Masjid. Kita turun saja kapal terbang di airport dia dengar azan lah. Lombok eh, lebih ramai Muslim. Majoriti Muslim. Dan Lombok kita tengok dia hmm, menghasilkan meriam. Tapi ini bukan meriam yang besar macam meriam British tadi. Eh, orang Melayu tak buat meriam besar sangat. Eh, lagi, next. Ini meriam Melayu di Chelsea. Orang putih ambil bawa balik. Nasib baik dia tak tukar nama. Dia masih lagi sebut ini sebagai uh, cuma dalam kurungan. Jadi dia tulis Siam. Yeah, Siamis. Sebenarnya itu di Selatan Thai. Selatan Thai ini adalah merupakan kawasan orang Melayu. Okay. Meriam Melayu Singgora. Hmm, disebut pun dalam catatan dia itu Singgora. Lebih kurang tahun 1623. Ini ada di Chelsea, London. Eh, di, sorry, di, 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 di uh, Chelsea. Eh? Ah, ini kita punya. Nak tahu kita punya ke tidak? Ah, ini. Eh? Tulisan Jawi Melayu kuno pada badan Meriam. Uh, nah, dia angkut balik habis. Yeah. Lagi? Lagi? Meriam bujang sambung Kepandaian orang Melayu dia boleh sambung Badan meriam itu Jenis besi yang berbeza sebab itu warnanya berbeza Dia bukan pakai gam Tiga saat tu Ini kepandaiannya. maknanya ilmu metallurgy orang Melayu ilmu metallurgy orang tua-tua kita Sebab meriam ini dia kena buat casting Tempa eh, Kast Untuk buat meriam Dan dia boleh sambung itu Dia sebut meriam bujang sambung eh. Cuba zoom Nampak Tulisan Jawi Ini sebagai bukti bahawa Ianya adalah merupakan Meriam yang dibuat oleh orang Melayu dulu Lagi ha, Ini yang ada di Bangkok di hadapan Kementerian Pertahanan Thailand di Bangkok. Meriam besar buatan Melayu Patani. Ya, ada tiga dibuat pada waktu itu. Meriam Seri Patani, Seri Nara dan yang kecil sikit itu uh, uh, saya tak ingat nama dia dah. InsyaAllah lupa. Dia ada tiga. Eh, ya, Seri Patani, Seri Nara, dua yang besar dan satu tu kecil sikit dia boleh dismantle, dia boleh buka dan pasang. Dan dengan meriam inilah kerajaan Patani mempertahankan dirinya daripada serangan kerajaan Siam Bengkok. Kalau tak salah saya empat kali percubaan semuanya kalah Siam kerana ditembak dengan meriam-meriam besar ini. Masa itu zaman kegemilangan Patani di bawah pemerintahan Ratu Pelangi. Ratu hijau, ratu kuning, dia ikut warna. Eh? Akhirnya kerajaan Patani jatuh. Bukan kerana tidak kuat, bukan kerana meriam itu tak ada, tetapi kerana keretakan dalaman. Nah, ini biasalah orang Melayu ni dia tak belajar daripada sejarah. Perebutan kuasa dalaman menyebabkan eh, pemerintah menjadi lemah dan akhirnya jatuh ke tangan Siam. Siam datang dia punggah meriam besar itu untuk dibawa balik ke Bangkok. Eh, satu jatuh dalam laut masa ada proses nak masuk dalam kapal dan satu yang dibawa iaitu sri patani sampai hari ini ada di hadapan kementerian pertahanan Thailand di Bangkok. Kalau tuan-tuan pergi ke Bangkok, pergilah. Kita tak boleh masuk rapat, ya. Yeah. Guard tak bagi masuk tapi daripada luar tu kita boleh ambil gambar. Ini moyang besar Aceh. Ya, yeah. dengan ukiran yang begitu halus. Sebab Aceh adalah merupakan kerajaan yang kuat, ya pada waktu itu. Hmm? Ini Aceh. Lagi. Nah ini zoom in. Ukiran Aceh. Lagi. Ini meriam. Tak berapa besar. Eh? Ini saiz rentaka. Ini adalah meriam harimau menerkam. Ada lambang harimau menerkam. Dan ini adalah meriam buatan Melayu Kedah. Harimau menerkam adalah lambang Kerajaan Kedah pada Waktu pemerintahan Sultan Ahmad Tajuddin eh? ah, Itu bendera yang bawah Tadi itu adalah bendera uh, Kerajaan Kedah dulu Ini meriam ekolotong. Sebab dia ada hujung tu macam ekor lotong Digunakan untuk menyangkut Atau menggantung meriam itu Di uh, pokok ataupun Pelepas kapal ataupun perahu Ya yeah? Ini lela. Satu bukti bahawa ianya buatan Melayu ialah ya, pada corak uh, apa ni, uh, pucuk rebung. Pucuk rebung ini adalah merupakan lambang ya, Melayu. Lagi boleh laju. Rentaka. Ya, ini juga adalah buatan Melayu. Lagi. Lagi-lagi boleh laju. Ini contoh lagi motif Melayu pucuk rebung. Lagi? Lagi laju? Ha, ini juga adalah merupakan meriam buatan Melayu. Saya nak sebut ini sebab nak buktikan bahawa orang Melayu menggunakan senjata ini. Orang Melayu membuat senjata ini. Eh? Lagi? Ni berapa banyak? Berapa banyak? Eh? Raja-raja Melayu dulu dia punya uh, simpanan meriam ni um, punya banyak sampai tak cukup gudang. Kadang-kadang dia letak kan, di dalam paya dan sebagainya. Dia campak begitu saja. Sebab tu orang Melayu dulu dia buat dengan tembaga. Sebab tembaga dia tidak karat. Nanti nak guna ambil basuh-basuh sikit boleh guna balik. Yeah. Ha, ini salah contoh, satu lagi contoh. Ini lela mulut naga. Ah itu dia dia okay lah eh. Nah. Sebagai bukti apa yang saya sebutkan tadi, ini adalah catatan eh, daripada uh, Edward Monton. Tahun 1772, Edward Monton ini melawat eh, sampai ke melawat Kedah ya, eh, sampai ke kawasan Perlis hari ini. Dan dalam catatan dia dia kata, eh, Dia kata the king of Kedah and all the Malay kings Have got guns Ya tapi Enough to drive All the Europeans out of India If they know How to make use of them Masa tu British sudah menjajah India Dan dia orang datang Tengok di tempat kita ni Dia kata kalau nak kira dengan Meriam yang kita ada Kalau raja-raja dulu guna betul-betul ya, British yang yang ada di India tu boleh dihalau keluar. Itu nak menunjukkan betapa banyaknya senjata api milik raja-raja Melayu dulu. Ya. Ha? Lagi? Saya ada sikit masuk lagi. Lagi lagi. Dan uh, kita ada teknologi meriam isi depan. Maknanya eh, kita lantak daripada depan, masuk peluru daripada depan, tu, ubat uh, masuk ubat apa ni? Ubat uh, belerang tu, eh, ubat bedil, kemudian masuk peluru kita lantak dia bagi uh, kejap, kemudian kita cucuh dia tembak. Tapi jangan kita lupa orang Melayu sudah ada bridge loading sejak daripada abad yang ke-17. Teknologi ini dicuri oleh orang Majapahit setelah mereka menewaskan serangan Mongol ke atas Majapahit. Mongol kalah. Dan mereka tinggalkan meriam ini dan kita dapat teknologi ini, kita buat meriam yang diisi belakang. Seawal abad ke-17, maknanya tahun 16 lebih. Ya. Kita sudah ada. Ya. Jadi maknanya meriam kita bukan peluru daripada depan saja, daripada belakang pun kita boleh buat. Ya. Lagi? Kalau nak tahu lebih lanjut tuan-tuan dan puan boleh cari buku ni Meriam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu Nusantara. Cari dan baca. Ah baru kita tahu. Eh baru boleh cerita dengan cucu cicit kita. Ini bukan cerita rekaan. tetapi benar-benar ada hasil kajian yang dibuat oleh pengkaji-pengkaji. Ya. -pengkaji. Kemudian Istingar Eh, istinggar. Istinggar ni pun ada orang kata eh, ini istilah ni daripada Portugis. Eh, Espingarda. Daripada Espingarda tu orang Melayu pakai istinggar. Sebelum kita guna perkataan istinggar, orang Melayu sebut bedil. Sampai hari ni orang Kelantan tengah ni sebut bedil. Ya? Dan satu ketika diguna dua-dua tu dia sebut bedil istinggar. Hmm? Itu istilah Melayunya. Maknanya istilah itu sudah wujud. Ya? Eh? bersama wujudnya senjata api ini. Tapi kemudian kita panggil istingar kerana ya, dia menggunakan teknologi daripada Portugis, espingarda. Kemudian datang perkataan senapang, ya, Snepong. itu daripada Spanyol. Ya, apabila teknologi semakin berubah. Nah, yang tadi itu adalah merupakan istingar, ya, itu kancing sumbu. Ini juga uh, uh, kancing sumbu pemuras. Beza pemuras dengan dengan uh, stingar. pemuras ini muncung dia itu besar. Ada orang kata inilah moyang kepada shotgun. Nah, ataupun pump gun hari lah kan. Ha. Okey, teruskan lagi. Ini, tengok muncung dia besar. Ya. Yeah. Kalau tengok ukiran-ukiran, ha nah inilah orang Melayu kan, orang Melayu kita. Kalau kita buat sesuatu, kita tak suka polos. Kita nak uki okay bagi dia cantik. Kita buat senapang nak bunuh orang pun kita uki okay bagi cantik. Hmm. Kita buat keris nak bunuh orang pun kita uki okay halus bagi cantik. Ya, sebab Melayu dan keindahan tidak boleh dipisahkan. Kita buat rumah bendul cantik. Namanya pun bendul cantik. Jadi dia mesti cantik kita uki. Okay. Semua benda pun kita uki okay, kan. Ha, ini salah satu contoh. Pemuras. Pemuras siapa ni? Ha, tengok. Gambar lagi satu. Ni. Sampai hari ini pemeras itu digunakan sebagai salah satu alat kebesaran dalam majlis-majlis Sultan Brunei. So Sultan Brunei antara alat yang dibawa dalam perarakan dia adalah pemeras. Dan kita kena ingat kerajaan Brunei satu ketika adalah merupakan kerajaan yang besar Sultan Brunei itu. Ini satu lagi contoh pemeras. Lagi okay. Nah. Inilah gambaran seorang prajurit Melayu. Jadi kalau ada orang mengatakan bahawa orang Melayu ni dia pakai keris sajalah. Ada pembesar kita pun yang kata, oh kalahlah Melaka Portugis datang bawa senjata api. Kan orang Melaka masa itu pakai keris dengan lembing saja. Salah. Itu maklumat yang tak betul ya yeah. ni yang sebenarnya bila disebut prajurit Melayu dia ada senjata api kemudian dia ada senjata libas ya. Yeah. sundang tu di belakang tu atau pedang kemudian dia ada senjata tikam keris di pinggang ya yeah. yang tak nampak ada lagi senjatanya itu barangkali kerambit Ataupun kalau orang Kedah kita ada pisau wali. Hmm, disorok di belakang. Ha? ataupun badik. Ha? Baru lengkap untuk pergi ke medan. Tak ada orang pergi ke medan bawa satu senjata je. Kot terpelanting habis. Ya tak? Siapa kata ni? Ha. Next. Ni. Saya bukan reka tetapi ini catatan. Kalau kita ambil catatan orang Melayu nanti kata bias kita ambil catatan orang barat. Thomas John Newbold. Ya, Thomas John Newbold ini seorang pegawai British. Dalam tulisan dia, Political and Statistical Account of the British Settlements in the Straits of Malacca. Dia kata tidaklah menghairankan andai dapat melihat pendekar Melayu, lengkap bertanjak dan berbusana Melayu bersama keris dan senjata api seperti stinger. Ya. Jadi nak betulkan pemikiran orang Melayunya. Ya. Sebab yang bercakap tu pun bukannya di kedai kopi. Ya, orang besar. Bercakapnya masuk TV. Habis satu nation, satu satu negara kita keliru. Ini contoh. Ya. Ini gambaran pejuang Uh, kalau tak salah saya ini Sulu. Tengok senjata api digabung bersama dengan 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 uh, senjata libas. Yeah. Ada perisai, ada lembing. Hmm tengok dia pakai pemuras. Yeah. Lagi, next. Ini gambar ya bukan lukisan, ini gambar. Ah ha, ini pejuang-pejuang Aceh. Yeah, Pejuang Aceh melawan Belanda. Kita tengok mereka menggunakan gabungan senjata api dengan senjata tikam dan senjata libas. Lagi. Nah ini lagi. Jadi betulkan pemikiran kita. Jangan anggap orang Melayu hanya menggunakan keris. Keris mustahak. Tidak ada uh, keraguan. Tetapi bukan hanya keris. Senjata kita bukan hanya keris. Lagi? nah ini uh, kita zoom in ya. Pada istinga. Istinga ini ada di Muzium Warisan Melayu di UPM. Datanglah ke UPM. Saya beli balik ni. Buatan moyang kita. Orang putih panggilnya itu meli masket. Kalau bukan buatan kita, tak adanya orang putih nak panggil namanya meli masket. Kalau orang putih yang buat, buat apa dia nak bubuh nama meli? Ya, yeah. dan beli masket ni abad 17. Sebelum beli masket zaman Melaka sudah ada yang lebih lama lagi yang namanya Malakan masket ataupun istingam Melaka. Melih masket ni tuan-tuan dan puan saya beli balik moyang kita buat dia ambil di orang putih balik ke sana di Netherlands. saya beli balik ke muzium 45000. Ya, yeah. itu pun mujur dia nak jual. Malakan basket dia minta 75 ribu. Saya tak sempat nak bid sebab tak ada duit. Dia beli dia orang lain. Kolektor lain. Ya. yang ini saya gagah juga lah beli. Buat balik. bawa balik kena tahan. Ya. Di, di, di airport kerana senjata api. Tak boleh buat masuk. Walaupun lama senjata api tetap senjata api. Kita kena buat surat rayuan. Ya. Bukan untuk kegunaan peribadi tapi untuk tujuan pembelajaran tujuan uh, pengkajian ya yeah, di universiti baru dilepas. Ha, ini kita tengok. Ha, ini yang dikatakan kancing sumbu ataupun uh, match lock technology. Uh, dia pakai sumbu masuk di situ. Sumbu-sumbu tu dibuat daripada uh, daripada apa nama? Uh, jalinan uh, uh, sabut dan kemudian dibakar. Uh, itu sebab dipanggil sumbu. Masalahnya kalau guna atas kapal kadang-kadang tempias air laut jadi sumbu tu basah. Nah, cucuh tak menyala. Ataupun hujan, tempat kita kan hujan lebat. Sebab itu akhirnya teknologi ini semakin tidak popular. Pada waktu itu barat penjajah barat sudah mula sampai. Dan apabila barat masuk campur tangan Akhirnya kita terhenti teknologi kita terganggu di, di peringkat ini. Sedangkan barat dah pun berevolusi kepada teknologi flintlock ataupun kancing um, apa ni batu api. ini kancing sumbu. Nah, Lagi? Lagi lagi. Tengok ukiran lagi? Laju laju sikit. Ada catatan yang mengatakan Portugis rampas tu beberapa ribu laras tu kan daripada istana Melaka tu. Ya. Kemudian 6 atau 7 laras dibawa dan dijual ke Jepun. Dan inilah yang dihasilkan oleh orang Jepun, replika daripada Malakan musket yang dijual oleh Portugis itu. Yang disebut sebagai Istingar Tanagashima. Ah ha, ini yang dibuat oleh Jepun. Ha, ini sumbu dia tu, matchlock tadi. Itulah sumbu dia. Ha, itu yang kena air. Jadi akhirnya, Barat sudah pun mengubah teknologi kepada flintlock, batu api. Dia masukkan batu api di situ. Dan British akhirnya semakin moden. dia menggunakan caplock. Dan nenek moyang kita, pakar-pakar senjata api kita, terhenti di sana. Ada juga tapi skalanya sudah semakin kecil dan lebih kepada membeli dan memasang mekanisme bedil itu. Ya. Ah ini terakul, terakul tu pistol lah. Ya. 6 6 jahat 6 pakai ni kan? Ya, uh, ataupun apa nama? Uh, Pirate of the Caribbean <laughs> dia pakai ini. Ya. Ya ini terakul 1771 buatan VOC Belanda. Ya, dia beli banyak ni, dia guna pakai dalam kerajaan Kedah pada waktu itu. Uh, so ini pistol British kita tengok sudah pun menggunakan teknologi caplock tadi. Dan inilah peluru dia. Barat banyak menggunakan peluru yang dibuat daripada batu. Kita ni sebab biji timah banyak. Ya, moyang kita buat peluru ni daripada timah hitam. Timah hitam. Hmm, sebab kita punya ne, ya, timah banyak. Dan macam saya sebut tadi, moyang kita, dia buat senapang, ne, ya, dia buat, dia buat istinggah, dia menembak, ne, ya, selain daripada menggunakan keris, dan tradisi nenek moyang kita dia menulis. Buktinya kita ada kitab petua menembak. Dia ada petua dia nak menembak. Ada cara dia. Ya. Kita ada kitab mentera menembak. Ini abad ke-17. Dia ada mentera dia. Ya. Dan kalau tuan-tuan nak baca lebih, silalah cari buku peluru petunang. Ya terbitan dewan bahasa ni. Cari buku, baca. Baru boleh cerita dengan cucu cicit. Ya, kalau tidak budak-budak ni dia tak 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 percaya dia kata kita mereka. Nah, ini yang saya sebut gobek api. Abad ke-17, ini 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 saya punya koleksi saya daripada uh, datuk saya. Ya. Kita buat kancing sumbu tadi, kita nak bakar macam mana? Kalau kita tak boleh buat api. Ada yang kata, oh kita ketuk batu. Ketuk batu itu zaman batu. Nenek moyang kita bukan zaman batu. Ya, kita sudah sudah moden. Jadi apa yang kita buat? Kita menggunakan gobek api. Moyang kita yang buat gobek api ini, dia kena faham fizik, dia kena faham chemistry, dia kena faham biologi. Barulah dia boleh buat gobek api ini. Kalau kita buat, ya, eh, tak precise, ya, eh, tak ada kepersisan, ya, eh, tak mungkin boleh terbakar. Demikian cekapnya pemikiran moyang kita. Orang putih datang ke sini, dia tengok kita dah boleh buat gobek api. Ya, eh, dia beli banyak, bawa balik sana. Dia tiru. Eh, di Amerika hari ini, dia dia buat yang moden menggunakan besi. Um, dan dia register patent atas nama fire piston. Boleh cek fire piston siapa register pattern. Orang putih. Padahal dia tiru teknologi daripada moyang kita. Ya. Ini manuskrip ilmu bedil. Dewan bahasa. Ada di dewan bahasa ni. Ya. Jadi moyang kita tu ditulis. Jangan kata moyang kita tidak ada tradisi menulis. Kita tak tahu sebab manuskrip ni banyak yang diambil dibawa ke barat. Eh, lagi? terus-terus ah, ini dah tadi tengok dah. Eh, kenapa patah balik? Lagi-lagi terus-terus. Ah. Itu senjata api, kemudian kita ada senjata tikam, baru sampai ke keris. Nah, kan? keris, pisau, pisau saja macam-macam, pisau wali, suara udang, pisau jam lah apa benda, badik, tumbuk lada, kerambit, pedang, golok, parang, eh. lagi. Kemudian senjata jarak jauh kita ada panah, lembing, tombak. Eh. Ah, eh. ha, kalau keris banyaklah cerita dia, tuan-tuan dan perempuan tentu tahu sebab sampai hari ini keris itu dimasukkan dalam silibus silat dalam beberapa ya, jenis silap Melayu itu dia masukkan keris juga sebagai sebahagian daripada selebasnya. Ya, dan dalam banyak-banyak senjata yang saya sebut tadi digunakan oleh orang Melayu, keris yang paling sentimental. Paling dekat di hati kita sebab keris itu adalah senjata unik alam Melayu. Dan keris pula ya, bukan hanya sekadar senjata. Keris dia banyak lambang dia. Kalau ikut Pak Tenas Effendi ada 10 pelambangan daripada keris. Keris lambang maruah, keris lambang Kejantanan, keris macam-macam lagi Lambang kuasa eh, Dan kerajaan Kedah tua dan kerajaan Melaka dulu keris adalah juga merupakan Alat hukuman mati eh, Iaitu keris salang eh, Keris penyalang ha, Dan keris-keris Melayu ni pun Banyak jenis macam-macam ya, Teruskan yang ini tuan-tuan dan perempuan Sedia tahu uh, Ini bagian-bagian pada keris ini sangat basic Boleh teruskan punya halus ya ilmu orang tua-tua kita ini sehingga kan bahagian-bahagian yang halus pada keris itu pun ada namanya bila ada nama maknanya di sana ada pemikiran kepersisan ya lambai gajah lidah gajah itu sangat halus dan ada namanya kan ha sampai sampai begitu detail pemikiran orang Melayu itu ya lagi Lagi-lagi. Ini boleh teruskan. Ini satu contoh keris ini. Tuan-tuan dan perempuan tahu keris ini di mana sekarang. Ya. Ini di Tropen Museum. Di Belanda. Tropen Museum. Tropen Museum ada seribu lebih bilah keris. Ya. Bila disebut keris, maknanya bukan Belanda punya lah. Sudah tentu daripada kita. Daripada alam Melayu ya daripada semenanjung ataupun daripada Indonesia hari ini ya dan ini salah satu contoh melihat pada ukiran-ukiran dan pada mewahnya pakaian keris ini sudah pasti keris ini milik pembesar ataupun raja nak tengok kena pergi ke Belanda ya lagi jadi bila sebut tentang keris ini, kita bercakap tentang falsafah. Tentang adab, tentang rahsia. Orang tua-tua kita bila dia buat sesuatu, ada falsafahnya. Ada adabnya, ada rahsianya. Itu cara pemikiran orang Melayu. Ya? Jadi masalah kadang-kadang sebab kita tak tahu falsafah. Kita tak faham falsafah. Bila tak faham falsafah, maka kita hentam saja ya yeah. sebab itu sampai hari ini apabila saya mengajar di universiti terutamanya pelajar yang buat PhD ya yeah. PhD ni nak lulus dia kena datang uh, pemeriksaan lisan yang kita sebut viva ataupun viva voce salah satu soalan yang saya selalu tanya apa falsafah penyelidikan kamu pasal kita nak bagi dia ijazah doktor falsafah jadi dia kena tahu falsafah Ramai yang tak boleh jawab. Saya kata kalau you tak tahu falsafah, macam mana kita nak bagi ijazah falsafah kat you? Ya. Yeah. Kerana falsafah ini adalah merupakan pemikiran peringkat tinggi dalam uh, menuntut ilmu. Jadi sama dengan persenjataan, perkerisan kita ada falsafahnya. Ya. Yeah. Teruskan. Lagi-lagi. Teruskan. Ini, ini cerita falsafah panjang cerita. Teruskan. Saya tanya soalan satu. Kenapa keris Melayu itu condong? Apakah empu tak boleh buat straight? Boleh. Empu atau tukang keris dia boleh buat straight. Lagi senang buat straight daripada buat condong. Tapi kenapa condong? Apa falsafahnya? yang itu tuan-tuan dan perempuan tanyalah pembentang-pembentang selepas ni. Sebab saya dah cukup masuk ni. Hmm? Okay. Cuma sudah pasti ada falsafah. Kenapa dicondongkan? ini sampir. Eh, sampir pun tuan-tuan dan perempuan tahu. Ya, kita teruskan. Ada orang sebut sampir, ada orang sebut eh, pelayar. ini jenis-jenis sampir yang ada sebahagiannya. Ada banyak lagi sebenarnya lagi. Ini keris diraja yang digunakan oleh Duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan agung. Keris pendek diraja dan keris panjang diraja. Eh? Okey teruskan. Ini indahnya keris Melayu. Eh? Cuba tengok ukiran-ukiran tu. dan lebih dahsyat lagi hulu tajung itu ada orang buat kajian. Ya, yeah. hulu tajung tu. Kan? Hulu tu saja macam-macam bentuk dia. Ada yang botokala, ada yang temenggung, ada yang bendahara, ada yang tak salah saya empat ke lima. Okay. Ya. Saya tak tahulah betul ke tidak ya, tetapi dikhabarkan kepada saya oleh pengkaji Kris dia kata tukang buat hulu di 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 Kampung Tajung di pantani tu, dia kata kalau dia buat botokala, botokala ni mesti garang dan nak test jadi ke tak botak tu hulu tu diletak atas tanah kemudian ditabur padi kalau ayam datang makan padi tu tanpa takut maknanya hulu tu fail itu dia punya quality control makna ayam pun takut tengok muka botak tu baru jadi saya tak tahu lah betul ke tidak tapi itu dikhabarkan kepada saya dan saya pun heran ada garang sampai macam itu dia kata ya ada ya, saya tak pernah jumpa, cuma saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Jangan kata saya cerita mengarut pula, tapi itu diceritakan kepada saya oleh orang yang mengkaji uh, hulu Tajung. Dan ukiran bunga tu ada setengahnya adalah merupakan kod rahsia tapak empat. Bagi orang yang boleh baca, Itulah kod rahsia tapak empat. Ya. Dirakamkan pada hulu keris tajung. Demikian halusnya ukiran. Lagi? Ha, ini kes apa ni? Ya. Ramai orang tanya saya macam mana rupa bentuk taming sari. Dan inilah dia. Ya, saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan mungkin tengok keris itu di dalam sarungnya. Ramai yang tertanya-tanya bagaimana bentuk bilahnya. Ha, ini dia. Ya. Ada menasabahnya kerana bilah ini adalah bilah Jawa. Dan kita baca dalam sejarah, ya, keris itu adalah asalnya milik ya, pendekar Jawa, Betara Majapahit. Cuma soalan yang saya tanya dan saya masih lagi mencari jawapannya lah sampai sekarang ya. Orang Jawa ni dia begitu uh, sayangkan budayanya. Jadi kalau keris itu keris Jawa, sudah pasti pakaian itu pakaian Jawa. Dan kalau tarung, ya, eh, sudah pastilah dia dalam pakaian uh, gayaman. Tidak ladrang ya. Kalau ladrang itu untuk function ya, untuk majlis. Saya tanya siapa yang tukar pakaian ini? Sebab pakaian ini sudah bukan Jawa adakah ditukar di zaman Melaka ataupun ditukar di zaman se selepas zaman Melaka itu. Keris ini dibawa balik ke seberang sini daripada Istana Sultan Mahmud di Kampar oleh anaknya Sultan Mahmud yang bernama eh, Raja Muzaffar. Ya, apabila Tun Saban mengadap baginda untuk meminta seorang anak andainya untuk ditabal menjadi raja kepada orang Perak sebab masa itu Perak tidak ada raja jadi antara para fenalia yang dibawa balik sebab sultan Mahmud pada waktu itu kata oleh kerana kamu uh, nak ditabalkan jadi raja dia kata maka dia ada dua anak lagi yang tinggal masa itu ya yang lain tu uh, uh, mati dalam perang ya dengan portugis ya seorang tu Anaudin dia kata dia tak bagi sebab Alauddin ini nanti akan menyeberangi ke Johor untuk mengasaskan kerajaan Johor. Kesultanan Johor lama. Seorang lagi tinggal. Kalau ikut dalam catatannya itu anak dengan Onang Kening. Onang Kening ini puteri Kelantan. Ha, dia kata dengan anak dengan Onang Kening ini, Muzaffar ini ambil yang ni, Bawa baliklah dan tabalkan dia jadi Raja Perak. Oleh kerana kamu nak dijadikan raja, maka kamu kena ada alat kebesaran. Jadi itu yang dibawa Eh, kalau tak salah saya ada beberapa barang yang dibawa balik. Antaranya ialah keris Curasi simanjak ini. Eh, pedang ya, eh, pedang Curasi simanjak ini. Keris taming sari dan kemudian mustika embun. Eh, ada lagi. Saya dikhabarkan bahawa alat-alat ini ditulis. Ditulis. Jadi bukan merapu-merapu punya cerita. Ya eh. Dan rombongan itu pun baliklah menyeberangi. selat Melaka. Ingat ya, eh? Kampar itu Melaka. Sebelah sini pun Melaka. Eh? yang jatuh ke tangan Portugis itu bukan Melaka. Kota Melaka dan pelabuhan. Empire Melaka tidak pernah jatuh. Ya, eh? di sebarang sana, di sebarang sini. Selat di tengah-tengah tu -tengah sampai hari ini namanya Selat Melaka. Ya, eh, Selat Melaka. Nah, jadi betul kan pemikiran kita. Kalau ada orang kata Melaka jatuh, Melaka jatuh, Melaka jatuh. Tak jatuh. Yang jatuh kota Melaka. Sultan berundur atas nasihat bendahara. Ya. Eh, bendahara bagi tahu, tuanku tak payah pertahankan sangat-sangat. Satu kota Melaka jatuh, sepuluh lagi kita boleh buat. Pasal apa? Kerajaan Melaka cukup kaya dan makmur dua per tiga kekayaan Melaka dibawa bersama. Ini dalam catatan Portugis. Yang mereka, mereka rampas itu hanya satu per tiga sahaja. Satu per tiga yang dirampas itu pun. Kata al inilah rampasan terbesar. Lebih besar daripada apa yang kami dapat di Afrika. Lebih besar daripada apa yang kami dapat di India. Hanya satu per tiga. Kayanya tu. Sebab itu tak takut. Aku tanya lah. Ya, eh, boleh buat 10 lagi. Ha, cuma maruah saja. Itu sebabnya usaha untuk ambil balik itu perang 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 sampai 1928 ah sampai 1528. Eh. Ha, ini kita nak kena betulkan lah. Eh? Ada pula duk sebut Melaka jatuh, Melaka jatuh. Bila pula Melaka jatuh? Melaka tak jatuh. Eh. Kota Melaka jatuh. Ya. Biar dia nak ambil kota Melaka. Eh. Ha, ini Kristen Misari. Eh? Masih dah cukup kot? Mengurusi? Dah lebih eh Eh? Okey lima minit lagi. Ini tuan-tuan pun -tuan tahu Kristajung. Tajung. Dah banyak kali kita tengok. ya. Okay, lagi? Pada ini, ini, laju kan? Ini saya yakin orang silat dah tahu ni. Kristajung, Tajung, Chris Pandai Orang silat dah tahu dah. Eh? Lagi? Tok Chu. Ni Tok Chu Kelantan ya keris Tok Chu Kelantan. Tukang buat keris yang tersohor di Kelantan namanya Tok Chu. Ya. Lagi Melela lagi. ini keris Menanjung, Bugis Menanjung ya. Dan dia tak ada tulang, tak ada uh, alu tu ya. Itu dia sebut sebagai keris Bugis atau keris Menanjung. Ini keris Alang. Ini yang kita gunakan kalau panjang lagi ini kita gunakan untuk hukuman bunuh ya. Uh, penyalang tu. Okay. lagi. Beko, ini keris guru ada yang kata itu bukan senjata ya, eh, tapi diguna pakai ya, eh, oleh guru sebagai tanda dia guru. Eh, lagi ini debek, debek orang tanda kereta jadi. Debek. Kuduh. Eh, nah, terus lagi. Terus terus terus. Terus terus. Terus lagi. Uh, yang selebih ni saya tunjukkan keris-keris daripada negeri ya. Ada beza sikit-sikit ya, di negeri-negeri sebab satu kita kena sedar ya negeri-negeri di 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 semenanjung ni dia tidak wujud serentak. kan? Kerajaan-kerajaan ni wujud pada zaman-zaman yang berbeza. Sebab itu dia ada kelainan-kelainan ya, walaupun tak banyak. Uh, ini kita biasa tengoklah Terengganu punya, uh, Kelantan punya ni keris uh, alang ini daripada Kalimantan. Ya. Adab berkeris ini, yang ini saya ambil daripada Riau. Benar, ya, benar untuk kerajaan Riau. Ha. kalau orang Riau begini caranya, dia pakai keris itu di pusing. Ya. Di Semenanjung sampai hari ini kalau kita tengok lain kerajaan lain caranya. Saya ke uh, Selangor, Uh, dalam istana Selangor kita kena pakai keris eh tapi keris itu uh, satu kita ikat eh, dengan benang merah kemudian apabila kita nak maju ke depan ke petraana untuk menghadap tuanku keris hendaklah dicabut dan ditinggalkan di tempat duduk itu adab dalam istana Selangor di Kedah dalam balai balairong ya eh, di, di sana Kedah kita tak dibenarkan bawa keris. Ya, jadi tak boleh. Hanya petugas sahaja yang boleh pakai keris. Di Pahang pula aa, boleh pakai keris tapi keris itu ditutup dengan aa, dengan samping. Ha, ditutup dengan kain samping. Jadi kita lihat kepelbagaian dalam aa, amalan ya, dalam kerajaan yang berbeza itu yang dibawa turun temurun tu. Kalau dulu saya yakin ada banyak lagi kelainan-kelainan. Ya -kelainan. termasuklah pemakaian tengkolok dan sebagainya. Ya, ada cara dia lain-lain di -lain sana, lain cara pakai tengkoloknya, lain dia punya tengkat tengkolok sebab ini adalah merupakan lambang identiti. Ya. Ini pantang larang berkeris, ini tuan-tuan dan perempuan tahulah. orang silat tentu dah tahu. Ya. Lagi Uh, rahsia-rahsia keris ya eh? rahsia pada besi rahsia pada luk rahsia pada hulu rahsia pada sarung semuanya ada rahsianya ya okay. ha. ya yeah? ha, banyak rahsia ya yeah. <laughs> banyak rahsia ya yeah. ha, sebab tu sekarang kita ada atar rahsia rasmi kan ha. banyak rahsia okey apa bisanya keris yang nak kata bisu-bisu tu ah inilah bisu dia ha macam-macam jenis bisu ada orang putih ni satu ketika dia mengharamkan penggunaan keris pembuatan keris dan penggunaan keris Dia faham umpamanya yang timbul masalah penentangan dan sebagainya itu orang putih ni dia pandai-pandai nasihatkan sultan supaya keluar arahan jangan bawa keris ada undang-undang satu ketika tak boleh bawa keris. Orang Melayu ni kalau kita pakai kita punya busana lengkap. Tidak berkeris itu tak lengkap. Dia kena sisip keris. Baru lengkap. Ya. Tapi orang putih ni sebab dia takut pada keris tu. Sebab bisu-bisu ni. Dan dalam catatan Inggeris ada menyatakan bahawa keris ni dipanggil uh, senjata pengecut. Ya. Ha? Senjata pengecut. Ya, ha? cowardice weapon dia kata. Eh? Ha? Coward punya penakut. Pasal bisu ni. Padahal dia guna senjata api, tembak dia sembunyi di belakang pokok, itu lagi pengecut. Kita ni, ya, dia kata pengecut tapi kita berdepan. Ini combat weapon, kena datang dekat, bertikam. Ya. Ha? Tapi oleh sebab dia tak tahan dengan ini. Paling tidak diwarangkan. Itu warang asenik. Warang itu asenik. Ha. Kalau tak warang pun orang Melayu dulu dia guna bisa-bisa lain. Bisa getah pokok umpamanya. Bisa binatang. Bisa katak puru. Dibubuh kat situ. Paling tak ada najis. Tikam di tanah tu. Kemudian tikam orang. Nah, itu boleh kena tetanus, kancing gigi. Punya bisu. Eh? eh? ini yang saya ambil daripada Pak Tenas ni, arwah Pak Tenas. Eh, ada sepuluh simbol keris. Tak apa kita lajukan sebab masa dah tak ada. Macam-macam eh? simbol yang dibawa oleh keris itu. Sebab tu saya katakan keris istimewa. Ya. Pada orang Melayu. Lagi lagi. Simbol kejantanan, simbol harga diri, simbol jati diri, ya, simbol daulat wibawa. Kalau kita tengok ya, banyak agensi di Malaysia ni yang pada jatanya itu ada keris. Banyak persatuan yang simbol dia itu ada keris. Ya, bendera ada keris, ya, parti politik dan sebagainya. Ya, sebab simbol wibawa simbol batang tubuh eh, keris sebagai senjata ini salah satu eh, lagi lagi Ah ha, ini adalah sajak yang ditulis oleh Pak Tenas. Ha, tuan, tuan boleh bacalah. Eh, kalau baca ni nak semangat betul ni. Jadi apa kaitan keris dengan jati diri Melayu? Yang pertamanya Keris sebagai bukti Melayu hebat Pasal apa hebat? Sebab keris ini adalah merupakan senjata Tikam jarak dekat Bukan kita tembak dari jauh saja Datang dekat, nah kita bertikam Datang dekat Kita bertikam. Tembak dari jauh tu kadang-kadang Tak kena pun Sekadar untuk memperlahankan Serangan Datang dekat, kita bertikam Ya Keris sebagai bukti Melayu tidak malas. Kalau malas macam mana nak campur besi macam-macam. Kalau malas macam mana nak ukir. Okay? Ukir okay pula bukan ukir okay kayu saja. Kita tengok keris ya kadang ya, eh, geraham gajah dia ukirnya. Ya, eh, gigi ikan paus dia ukirnya. Ya, eh, sumbu badak dia ukirnya. Itu benda bukan bukan ya, eh, bukan lembut. Eh, ya. Okay, ukir bukan polos. Ukir bunga halus. Eh, keris sebagai bukti Melayu berpemikiran saintifik. Eh saya buat bengkel beberapa tahun lepas. Kalau tak salah saya 2016 saya buat bengkel. Saya jemput pakar-pakar uh, daripada bidang sains ke UPM untuk mengulas tentang keris itu, mengupas tentang keris, menganalisis keris dari sudut pandang saintifik. Saya tak nak bercakap pasal jin, kadam dalam keris. Saya nak tahu berapa jenis besi itu, metalurginya, campurannya berapa suhu? Berapa ribu degree yang boleh campur berapa jenis besi itu? Ya. Dan saya tanya pakar-pakar design, apa beza keris yang berluk dengan keris lurus dari sudut kecekapan um, menangkis serangan tetakan. Jadi kita lihat dari sudut saintifik. Yeah. Kemudian saya jemput pakar-pakar dari perhutanan. Yeah. Saya tanya apa konten uh, ataupun apa apa kandungan dalam kayu kemuning. Kenapa kemuning digunakan yeah, untuk uh, dijadikan hulu dan juga sampai keris. Kenapa kayu-kayu tertentu? Kenapa kayu angsana digunakan yeah, sebagai uh, apa ni? batang serunai, keris. Ada properties pada kayu-kayu itu. Ini kupasan saintifik hari ini. Yang sudah digunakan oleh nenek moyang kita ratusan tahun dahulu. Sebab itu dia tak buat dengan kayu durian. Dia tak ambil kayu cempedak ke buat hulu keris. Kayu-kayu tertentu dipilih. Kenapa? Bukan saja-saja. Jadi itu sebab saya katakan pemikiran saintifik tadi. Kemudian saya fed up dengan keadaan yang berlaku maka saya asaskan satu sub-disiplin baru yang saya sebut komunikasi warisan. Yang ini yang saya harap diteruskan oleh tuan-tuan uh, dan perempuan yang lebih muda daripada saya. Saya dah nak pencin lah. Tahun depan insyaAllah. Nah, Jadi saya harap ini kita buat terus. Ya, teruskan untuk berkomunikasi, mengkomunikasikan kehebatan ketamadunan nenek moyang kita kepada generasi-generasi yang terkemudian. Ya. Kalau tidak, jadi macam kita lah. Kita tak tahu pun bahawa nenek moyang kita hebat. Ya. Saya ingat lagi dulu, ada orang kata, orang oh Melayu ni macam manalah nak merdeka buat jarum pun tak reti. Kalau tak reti buat jarum, tadi saya dah tunjukkan bukti. Macam mana nenek moyang kita boleh buat senjata api. Macam mana nenek moyang kita boleh menempa buat keris. Tuan-tuan dan perempuan, ada satu kajian yang dibuat oleh saintis sekarang ini di Jerman mengkaji pedang Salahuddin Al-Ayubi. Tuan-tuan tentu pernah dengar kan nama Salahuddin Al-Ayubi. Ya, ini kepala perang Islam Yang menawan kembali Baitul Maqdis Dari tangan orang Kristian Dalam siri perang salib ya, Tentera salib Kristian itu dikalahkan Di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayubi Pedangnya begitu dahsyat sekali Sehingga boleh menikam tembus Baju-baju besi tentera salib ya. Sampaikan Richard the Lionheart pun terkejut Eh, macam mana Salahuddin ni eh, kuat sangat pedang dia dahsyat sangat ya eh. eh jadi dikajilah pedangnya itu oleh pakar-pakar uh, uh, daripada Jerman dan kajian mendapati pedang dia itu begitu kuat kerana pada mata pedang itu tersusun carbon nanotubes ya eh, carbon nanotubes Ya, maknanya zaman itu sudah ada teknologi nano, nanotechnology Yang kita cakap hari ini Melalui proses tempa lipat bakar itu Mereka berjaya menyusun ya, pada mata pedang itu Menjadikan bilah mata pedang itu begitu tajam dan tahan Dia tidak sumbing Tetapi masalahnya di Damsyik, Ya, Teknologi penempaan itu sudah pun hilang tak ada siapa yang tahu kerana dia diperturunkan dari mulut ke mulut menjadi rahsia kepada empu eh? kepada pandai besi. Sekarang ini sangat interesting untuk kita kaji apakah teknologi itu yang digunakan pakai oleh nenek moyang kita untuk menempa keris. Sebab kita campur besi yang berbeza tahap lebur, takat lebur ada besi baja, ada besi tawar, uh, kita campur kan. Dia, dia punya suhu tu tak sama. Dan tak pakai jangka suhu. Memang tak ada jangka suhu pun. Orang tua-tua dulu. Dia tengok pada warna api saja. Jadi teknologi penempaan itu juga kalau di Semenanjung ini sudah semakin pupus. Tinggal berapa orang lagi tukang keris yang ada di Semenanjung. Apakah nasib yang sama akan menimpa keris ini? Apakah 10 tahun lagi kalau nak melihat keris yang bermutu tinggi, keris yang betul-betul keris, kita kena naik kapal terbang pergi ke Tropen Museum. Kalau itu berlaku, malang bagi orang Melayu. Terima kasih pengerusi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Datuk Profesor Abdul Muhati saya mohon maaf kepada perustia dan khalayak kerana membenarkan masa bergerak kerana sepanjang tiga hari kita bersidang inilah pembentangan yang menepati tema persidangan. Ya. Yeah. Yeah. Kerana untuk menghargai warisan perlu berguru dan hanya guru yang tahu yang boleh menunjuk hal tuju. Jadi dan saya terusik apabila Datuk Profesor menyebut amanah untuk kita menyambung warisan yang beliau uh, perturunkan ini. Mudah-mudahan diterima sebagai ijazah kepada saudara-saudari meneruskan perjuangan. Kita bukan berlega, tapi kita mesti senantiasa menghambakan diri kepada ilmu yang kita ada. Jadi demikianlah saudara-saudari, saya mohon uh, izin untuk kita beralih kepada sesi petang dan terima kasih kepada pihak penganjur juga uh, pihak yang bersama-sama kita sabar mendengar ilmu yang diperjelaskan oleh uh, Datuk Profesor Abdul Muati ini uh, dalam sesi maya secara langsung dan juga hadirin yang ada dalam uh, Dewan Balai Budaya Tun Said Nasir ini. Sekian dahulu bagi pihak kami mengucapkan semoga apa yang kita terima akan berguna dan apa yang kita ada akan berjasa. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sekali lagi bersama-sama kita meraihkan Datuk Profesor Abdul Muati bin Ahmad. Terima kasih.